Halo sahabat, bertemu lagi dengan saya Ernestine Official. Dan pada hari ini saya akan kembali lagi untuk bercerita tentang cerita mitos ataupun cerita legenda dan kisah-kisah yang pernah terjadi di Sabah khususnya. Dan pada kali ini saya akan bercerita tentang legenda Batu Bajau. Nah, tanpa membuang masa, kita akan sama-sama mendengarkan macam mana legenda daripada Batu Bajau ini. Nah, sekiranya kita mengunjungi kampung Solibog di Tambunan Sabah, kita mungkin akan mendengar tentang seorang pahlawan bernama Bajau. Bajau dikatakan seorang pahlawan legenda. Dia sangat kuat dan dia sangat gagah. Malah sentiasa membantu penduduk kampung semasa zamannya. Inilah legenda dia dan bagaimana dia menjadi salah seorang pahlawan terhebat di Sabah. Bajau dikatakan seorang lelaki yang sangat tinggi. Istrinya pula yaitu Pangkung, juga seorang wanita yang setaraf tinggi seperti suaminya. Jika tanya orang sekarang, tiada sesiapa tahu berapa tinggi suami istri ini. Ringkas kata, Bajau ialah seorang lelaki yang mempunyai ketinggian sangat luar biasa. Terdapat sebuah batu di kampung Solibog tinggi 10 kaki. Ia dikatakan Bajau pernah mengelek batu tersebut. Batu ini digelar Batu Bajau dan ia difahamkan batu ini adalah petanda betapa kuatnya Bajau. Bajau bukan sahaja orang yang memiliki kekuatan luar biasa, bahkan telapak kakinya begitu lebar sehingga ikan dapat mati di sungai jika Bajau menyeberanginya, karena ikan-ikan tersebut yang dipijak pasti akan mati. Oleh itu, ramai orang mengikuti Bajau dan mengumpulkan ikan itu karena kaedah ini adalah kaedah paling senang untuk menangkap ikan. Selain kekuatan luar biasanya, Bajau juga dikenali sebagai seorang yang rendah hati dan seorang yang sangat peramah. Dia akan sentiasa mengunjungi penduduk kampung semata-mata hendak bertanya adakah mereka memerlukan pertolongan. Pada suatu hari, Bajau pergi menemui rakannya yang tinggal jauh. Pada masa ini, seekor harimau telah masuk ke kampung dan mengganggu penduduk kampung itu. Harimau itu mengalami kecederaan dan sedang mencari cara mudah untuk mencari makanan. Ternakan penduduk kampung, terutamanya kambing dan lembu, menjadi sasaran harimau itu. Cemas dengan keadaan kampung mereka, ketua kampung itu menghantar pesanan kepada Bajau menyatakan bahwa ada seekor harimau menyerang mereka dan mereka berada dalam keadaan yang bahaya. Sebaik sahaja Bajau menerima berita ini, dia bergegas kembali ke kampung. Harimau itu ditangkap olehnya dan Bajau membuang harimau itu ke seberang bukit, tidak dilihat lagi. Kampung itu lalu menjadi damai, malah menjadi makmur, sehingga kampung-kampung yang berjiran telah mendengar tentang kisah Bajau dan menjauhkan diri dari tempat itu, kecuali sebuah kampung. Di seberang bukit terdapat sebuah suku bernama Tasapang. Mereka pun penduduk kampung makmur, tetapi cara mereka untuk mendapatkan kekayaan adalah menyerang kampung-kampung berdekatan dan merampas semua harta dan tanah mereka. Setiap hari
Ketua kampung akan menghantar pengikutnya untuk mengetahui tentang kampung-kampung yang kaya dan makmur. Jika terdapat berita bahwa kampung lain sedang menikmati kemakmuran, mereka akan menyerang tanpa sebarang amaran. Pada suatu hari, seorang pengikut memberitahu ketua kampung itu bahwa sebuah kampung di seberang bukit menikmati kekayaan. Kampung yang dikatakan ialah Kampung Salibog, kampung didiami oleh Bajau. Tanpa usul periksa siapa penjaga kampung itu, ketua kampung tersebut memutuskan untuk menyerang Kampung Salibog dan mengarahkan pengikutnya untuk bersiap sedia. Pada keesokan harinya, ketua kampung itu mengambil para pahlawan terbaiknya dan bergerak ke Kampung Salibog. Dia kemudian mengarahkan seorang pengikut untuk pergi ke kampung itu untuk mengintip keadaan Kampung Salibog dan melapor balik kepada mereka. Lelaki itu pergi ke Kampung Salibog dan berpura-pura ramah dengan penduduk kampung itu. Di situ dia mendapat tahu tentang Bajau dan kekuatan luar biasanya. Lelaki itu kemudian melaporkan berita ini kepada ketuanya. Ada kisah mengenai seorang lelaki hebat ini. Dia dikatakan sangat tinggi dan mempunyai kekuatan 100 orang, kata lelaki itu. Ketua itu lalu menjawab, pahlawan kita pun kuat dan berkuasa juga. Kita ada anak sumpit berbisa. Kita akan menambah jumlah racun di anak sumpit kita. Pasti jumlah racun ini dapat membunuh lelaki itu. Nah, setelah membuat persiapan, mereka terus menuju ke Kampung Salibog. Sementara itu, ketua Kampung Salibog mendapat tahu mengenai tentang seorang lelaki yang mencurigakan yang selalu bertanya. Berdasarkan pengalamannya, dia tahu ini adalah petanda kampung mereka akan diserang. Dia memanggil Bajau dan mengumumkan perkara itu kepadanya. Kampung kita akan diserang. Kita mesti berhati-hati, kata ketua kampung itu kepada Bajau. Bajau menjawab, jangan takut, jangan memberitahu yang lain karena mereka akan takut. Suku Tasapang tiba-tiba menyerang Kampung Salibog pada waktu malam. Apabila tiba ke kampung itu, mereka melihat Bajau. Mereka begitu ketakutan ketika melihat betapa tingginya Bajau, sehingga mereka tidak dapat bergerak karena dipenuhi ketakutan. Nah, akibat ketakutan, mereka berlari dalam keadaan kebingungan dan panik. Kaum Tasapang akhirnya kalah dan terpaksa pulang ke kampung mereka. Namun terdapat sebilangan pahlawan yang coba membunuh Bajau dengan menyumpit anak sumpit beracun itu. Walau bagaimanapun, usaha tersebut disia-siakan karena anak sumpit tersebut tidak memberi kesan kepada Bajau. Malah, bagi Bajau, serangan sumpit itu umpama digigit nyamuk. Tanpa pilihan lain, suku Tasapang melarikan diri karena mereka tahu bahwa mereka tidak berpeluang mengalahkan lelaki raksasa itu. Sejak itu, suku Tasapang berhenti menyerang Kampung Salibong. Oleh itu, batu Bajau dihormati oleh masyarakat. Setiap kali orang melalui batu itu, mereka akan berdiri di sana sebentar sebagai tanda menghormati Bajau. Bajau dikatakan hidup sehingga usia yang sangat tua dan sehingga kini dihormati oleh mereka yang mengetahui kisah tentang lelaki legenda ini. Namun begitu, ada juga mitos lain yang mengatakan bahwa batu ini secara semula jadinya mempunyai makna tersendiri kepada orang ramai. Batu ini dikatakan dijaga atau dihuni oleh roh-roh jahat yang akan mendatangkan penyakit kepada orang-orang yang datang mengganggu. Tidak lama dahulu, roh-roh jahat ini dikatakan menjadi sangat ganas, di mana orang yang melaluinya akan sakit serta-merta atau menemui ajal. Sesiapa sahaja yang melalui kawasan batu ini yang memakai baju lama akan jatuh sakit.
Terdapat orang ramai yang sangat mempercayai mitos ini sehingga akan mereka sanggup memakai baju baru atau mengelak daripada melalui kawasan tersebut bagi memastikan roh-roh itu tidak diganggu. Nah, itulah kisah daripada legenda batu bajau yang terdapat di Tambunan. Dan batu yang sekarang ini sedang berdiri megah, sebenarnya itulah batu yang pernah diangkat oleh bajau, dan disebabkan sudah dinyatakan tadi bahwa si bajau ini terlalu banyak membantu orang di kampung tersebut, dan untuk memperingati jasa si bajau, mereka telah menamakan batu itu sebagai batu bajau, batu yang pernah dia angkat satu ketika dahulu. Nah, jadi sebenarnya terdapat banyak lagi cerita-cerita rakyat yang pernah terjadi di Sabah, dan saya akan usahakan untuk terus-menerus memberikan perkongsian kepada kamu. Nah, untuk kali ini sampai sini saja, dan saya akan akhiri. Semoga channel ini akan terus-menerus memberikan manfaat yang baik kepada kamu dan memberikan pengetahuan yang baru lagi. Terima kasih, itu saja, bye-bye.